Hot FM. Hello everybody, this is Enfield, a historic place, a special place, a sacred place. Liverpool are rolling again. Firmino, Mane, Salah. Oh wow! Oh, that is beyond special. Ini kita bersama dengan penyokong nombor 1 Liverpool. This is Inilah lagu yang buat aku tersenyum hari ini. Lagu lain tadi banyak macam sedih-sedih. Masih lagi meraihkan eh? Tak adalah, masih lagi meraihkan bro. Yang barang lepas jangan dikenal. Tapi move on. Bos kami si Lempol masih lagi meraihkan. Apa salahnya penantian selama 30 tahun? Yes. 30 tahun punya penantian, rasanya kalau kita ambil masa seminggu, dua minggu, mungkin setahun untuk meraihkan. Yes. Faizal Tahir ini merupakan antara diehard fan Liverpool. Kita tahu sebab aku pernah tengok siapa, ada seorang ni pernah bercakap dengan Faizal pasal bola. Faizal boleh marah engkau kalau engkau kata apa-apa tentang Liverpool. Sekarang ni kita ada John. John, awak peminat Liverpool ke John? Good morning guys. Good morning John. Saya peminat Liverpool dari umur 8 tahun. Wow, lebih kurang John. Lebih kurang dengan saya. Oh, hi Faizal. Hi. I'm good. How are you? After winning the league, how are you? Saya rasa gembira sangat lah. Saya kali terakhir saya tengok Liverpool angkat piala Liga ni tahun 1990. Okay. Masa tu saya darjah 6. Saya darjah berapa eh? Saya baru 2 tahun. Wow. 90. So, John. Saya umur 16 tahun masa tu. Okay. So rasanya boleh go on ke macam ni form kita? Form Liverpool. Saya rasa kita boleh dominate the next 5 years lah kalau Jurgen Klopp continues with the club. Yeah. Because saya rasa dialah yang betul-betul membuat turn around. Jiwa dia kena dengan club ah. Jiwa dia, his cara dia manage apa semua kena dengan club Liverpool. Dan semalam berita keluarkan dia cakap dia akan stay untuk 4 tahun lagi sebelum dia pulang ke Germany. Sedih juga lah dengar kan. Tapi kita tak boleh paksa dia duduk situ lama-lama lah. Itu bukan kampung dia kan. Dia nak balik kampung juga kan. Okay ni John. Ya. Yeah. Nak tanya, awak ni penyokong Liverpool yang tegar lah kan? I mean saya ikut lah daripada kecil sampai sekarang. Oh, nak dengar sikit awak nyanyi lagu Liverpool? This is Anfield. This is Anfield. Yeah. Saya rasa lagu Faizal Tahir ni best lah. Thank you so much. Sekali dengar kan, aku rasa macam cam suara ni, suara John ni. Oh, kenal. Lama penuh John apa eh? John Cena. Bukan. Nama saya yang untuk panggilan ni John, tapi nama sebenarnya Silent Paul. John Silent Paul. Aduh. Kita daripada suara dah dapat perasaan ni. Ini macam silent ni. Dia orang dah plan ke surprise ke apa ni? By the way, kami nak ucapkan tahniah kepada penyokong-penyokong Liverpool. Are you still celebrating, Silan? Bro, honestly, I tak pernah terfikir macam dalam hidup I kita boleh menang. So, wey, jangan macam tu. Aku pernah terfikir pun, jangan macam tu. Ya kan, sampai dah 30 tahun kan. Aku dah 46, tinggal lagi berapa tahun je kan. 42 tahun ni. Lepas 30 tahun, berapa orang anak dah boleh buat tu selain 30 tahun tu. By the way, terima kasih, Silan. Thank you, boss. You have a good day. You never walk alone. This is end. What game was it supposed to be? Aston Villa, I think. April 12th. I was lucky, bro. Tergerak hati. Tak beli. Because I wanted to go for the Chelsea game. The one coming. Oh, okay. I want to go Chelsea game and apa Wolves. Kalau pergi sana, I mean, of course lah, atmosphere is best bro. But I think celebrate apa semua, I think when you watch on TV lagi. But next year, kita bukan boleh celebrate pun bro. Betul lah. But next year kena pergi lah bro. Hang in tight, I know a lot of people are struggling. Cantik ke apa ke?
Ada nyanyi tadi pun dah buruk. Hey, have a good day, bro. Hey, you too, bro. Thank you. Postana, postana. Postana, boleh nyanyi. Hot FM.